Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey. Hari ni kita akan bersiaran melalui channel YouTube. Okey. Macam mana anak-anak cikgu semua sihat ataupun tidak? Okey, kita belum start kelas lagi. Kita akan start pada pukul 11 pagi nanti. Sementara tu, cikgu nak ingatkan dalam ruangan chat, okey, nanti apabila kamu dikehendaki untuk menjawab soalan Pastikan di hujung jawapan tu disertakan bersama dengan nama kelas. Okey, nama kelas tu kamu tulis dalam bentuk short form sebagai contoh kalau satu amanah, satu AM. Okey, contoh macam tu. Okey, cikgu nak tanya, boleh dengar tak suara cikgu? Boleh dengar tak suara cikgu? Okey, cuba tuliskan dalam ruangan chat tu boleh dengar tak suara cikgu? Okey tak? Okey, Akif Sayuti jawab. Okey, daripada satu harmoni. Okey, dia cakap boleh. Alhamdulillah. Okey, Akif ni yang tak pernah miss kelas cikgu ni. Ha, bertuah cikgu. Okey, macam mana anak-anak semua dah sarapan dah pagi ni? Jam dah pukul berapa ni? Ha, okey. Sepatutnya kita mulakan hari dengan mengambil sarapan tepat pada waktunya. Okey. Baik. Okey, bersama dengan cikgu pada hari ini akan disertai bersama dengan cikgu Rashida, cikgu Syam dan juga cikgu Asia. Kita akan bersama-sama dalam sesi PDPR Geografi pada hari ini. Okey. Baiklah yang memberikan salam waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Baiklah. Okey sementara menanti dalam tempoh masa awal tadi anak-anak ya, cikgu dah baca ke belum okey dah baca ke belum buku teks dalam bab 14 okey dah baca ke belum ha okey Muhammad Akram, Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Okay Azliana dia cakap belum sarapan lagi Dah pukul berapa ni ha, Azliana cakap belum sarapan lagi Azliana ni dari kelas mana ni Okay dalam chatting kamu pastikan kamu tuliskan nama kelas Supaya mudah untuk cikgu merekodkan PBD kamu Bagi jawapan-jawapan yang akan kamu typekan Di dalam sesi soal jawab nanti Okay baiklah Okay Um, kita masih menanti lagi rakan-rakan yang lain Okey untuk bersama-sama dalam sesi taklimat pada hari ini Okey hari ini kita lebih kepada sesi taklimat Okey yang mana cikgu harap selepas sesi taklimat ini Anak-anak jelas Okey jelas apakah tindakan yang perlu diambil Sila pastikan Okey anak-anak dalam sesi pembelajaran pada hari ini diserta bersama kamu ketika menonton uh, YouTube ini ada bersama dengan kamu buku teks, okay? ada buku tulis dan ada pen untuk kamu buat catatan. Okay? Untuk kamu buat catatan. Okay. Cikgu ingatkan lagi sekali, pastikan ketika kamu menaikkan jawapan ataupun apa-apa saja komen di ruangan chat, pastikan kamu sertakan bersama dengan nama kelas masing-masing. Okey, sama kelas masing-masing. Okey. Kita ada lagi dua minit. Okey. Agak-agak kamu seronok tak tajuk hari ini? Hmm, yang dah baca tu macam mana? Agak-agaknya teruja tak untuk kamu mengetahui tajuk pembelajaran pada hari ini? Okey. Oh Azliana ni mungkin nama maknya ni. Okey nama anaknya ialah Faris Danish. Ha ah, okey. Ahmad Amirul Aiman satu tekun. Okey. Kalau nama dekat channel masing-masing hmm. Okey, baiklah. Pastikan anak-anak menjaga tata susila sepanjang sesi live kita. Okey, pastikan anak-anak menjaga tata susila. Taipkan perkara yang bermanfaat pada diri kamu dan juga pada orang lain. Elakkan menimbulkan aib pada mana-mana pihak. Okey, itu ialah etika ketika kita sedang live pembelajaran kita kerana ia boleh ditonton oleh ramai pihak dan marilah kita bersama-sama menjaga tata susila. Cikgu yakin anak-anak SMK Bandar Baru Salat Tinggi memiliki sahsiah yang terpuji. Okey, Alhamdulillah semua dah mula memperkenalkan diri. Okey, jadi cikgu okey boleh kenal pastilah. Okey, guru-guru yang lain boleh mengenal pasti anak murid yang berada bersama-sama dengan sesi pembelajaran pada hari ini. Baiklah, kita akan mulakan sesi pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua anak-anak. Pada hari ini kita akan Um, menjalani sesi PDPR untuk membincangkan berkenaan dengan bab 14 iaitu panduan kerja lapangan. Okey kita mulakan dahulu sesi kelas kita pada hari ini. Okey. Kita akan mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Bagi yang tidak beragama Islam bolehlah bertafakur mengikut kepercayaan masing-masing Al-Fatihah. Okey, jangan dilupain. Okey, apa saja yang kita mulakan, kita mulakanlah dengan doa penerang hati. Rabbi rahli sadri wa yasili amri, wahlu'l-uadatan militha nyafkau qawli. Tuhanku lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah untukku urusanku dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku. Amin amin ya rabbal alamin. Niatkan apa yang kita belajar pada hari ini lillahi taala insyaallah ia menjadi ibadah buat kita dan semoga ilmu yang kita pelajari pada hari ini diberkati. Baiklah kita teruskan lagi sesi pada hari ini kita melihat dahulu apakah objektif pembelajaran yang kita akan pelajari pada hari ini. Yang pertama ialah memilih isu atau tajuk yang berkaitan dengan kerja lapangan. Yang kedua, menentukan objektif. Yang ketiga, menentukan kaedah kajian. Yang mana kriteria kejayaan pada hari ini yang perlu dicapai oleh anak-anak ada tiga. Yang pertama, menyenaraikan tajuk kerja lapangan geografi tingkatan satu yang mana ia mewakili tahap PBD ialah TP1 dan TP2. Yang kedua menyenaraikan empat objektif kerja lapangan TP2 dan TP3. Yang ketiga menjelaskan empat kaedah kajian yang bersesuaian dengan kerja lapangan itu mewakili TP4 dan TP5. Okey, bersama dengan cikgu ni ada cikgu Rashida, cikgu Rashidah, cikgu Asia, okey cikgu Syam. Kalau cikgu cikgu telah bersedia untuk naik bersama-sama dengan saya, okey ataupun ada apa-apa maklumat yang ingin disampaikan, okey cikgu uh, uh, boleh maklumkan pada saya dalam chat nanti saya akan bawa bersama ke udara dalam sesi live nanti. Okey, setelah kita lihat objektif dan juga kriteria kejayaan, okey. Hasil pembelajaran ni adalah apa yang perlu anak-anak hasilkan. Setelah sesi pembelajaran pada hari ini, apa yang perlu anak-anak hasilkan, okey. Kalau kita lihat dekat situ ada lapan perkara. Okey, ada lapan perkara. Yang mana perkara pertama ada muka hadapan. Perkara yang kedua jadual kerja. Perkara yang ketiga senarai kandungan. Perkara yang keempat penghargaan. Perkara yang kelima pendahuluan. Perkara yang keenam, objektif kajian. Perkara yang tujuh, kawasan kajian. Dan perkara yang kelapan ialah kaedah kajian. Apabila cikgu sebutkan, anak-anak mesti menghasilkan lapan perkara ini. Sekarang ni kalau cikgu tanya, adakah kamu dah tahu dah untuk menghasilkan kelapan-lapan perkara ini? Ada dah pelajar, dia dah tahu dah. Tak payah dah cikgu terangkan, dia dah tahu dah lapan-lapan perkara yang perlu dihasilkan. Okey, Ha ada tak? Kalau ada boleh tuliskan dekat ruangan chat tu. Ha kalau dah ada, dah tahu nak buat, ha, tak payah masuk kelas pada hari ni, kamu dah boleh buat sendiri. Tapi cikgu yakin, okey, kamu dah ada pengalaman. Okey, kamu dah ada pengalaman menghasilkan okey kajian ketika sekolah rendah. Okey. Okay, jadi gunakan pengalaman sedia ada untuk kamu kembangkan lagi pengetahuan kamu dalam subjek geografi ini okey yang mana kita akan khususkan pada kerja lapangan di bawah tajuk sisa domestik okey yang mana kita kena pastikan selepas sesi pembelajaran pada hari ini anak-anak faham anak-anak faham macam mana nak hasilkan lapan perkara yang dinyatakan ini okey baiklah kita seterusnya kita lihat. Ha cikgu nak tanya ada sedikit quiz. Ha ada sedikit quiz untuk mengimbau kamu punya pengetahuan dan semangat nasionalisme kamu. Okey. Kita mulakan dahulu. Okey soalan yang pertama. Pada tahun 2021 tahun ini Malaysia akan menyambut hari kemerdekaan yang ke Okey. Yang ke berapa? Sila tuliskan di ruangan chat. Okey yang ke berapa okey yang ke berapa okey kita dah jumpa dah okey Mia Hana yang ke-64 okey cikgu nak bila kamu tuliskan jawapan pastikan ada nama kelas jadi mudah untuk cikgu tuliskan catatan ha ada ramai ni okey Ha, ada ramai. Jadi bila tak ada nama kelas, susah cikgu nak tunjukkan. Okey, contoh Raihana Humaira, 64, satu gigi. Ha, Okey, baiklah. Ha, Alhamdulillah. Okey, Alhamdulillah anak-anak cikgu tahu. Okey, betul ke 64? Mari kita tengok sama-sama. Okey. Ya, yang ke-64. Betul. Seterusnya. Bagi sambutan Hari Kebangsaan 2021, tema dan logo yang digunakan adalah sama seperti tahun 2020 iaitu apakah temanya? Ha. Apakah tema sambutan Hari Kebangsaan pada tahun 2021 tahun ni? Okey. Cikgu nak tema, tema. Apakah temanya? Okey. Apakah temanya? Okey. Okey. Ha, okey. Ainul Satu Budi ni dia nak cepat ni sehingga ka ejaannya dah ha dah tersalah pula. Okey. Muhammad Hafizan daripada Satu Bakti Malaysia Prihatin. Okey, Adib Fahmi juga mengatakan Malaysia Prihatin. Okey. Ini jawapan yang bagus ni. Malaysia Prihatin daripada satu cekal. Tapi sayangnya siapakah nama penuhnya ni? Ha cikgu tak dapat kenal pasti. Sebaik-baiknya nama dalam channel YouTube kamu ni lebih mudah kalau kamu gunakan sebagai nama penuh kamu. Jadi mudah untuk cikgu kenal pasti. Okey. Boleh semua alhamdulillah. Okey. Okey, kita lihat lagi daripada Nur Iman Kristina, Malaysia Prihatin. Okey, Alhamdulillah anak-anak cikgu semua. Okey, bersemangat wajar. Okey, yang mana kita lihat logo dia, inilah dia Malaysia Prihatin. Okey, bila kita lihat perkataan Prihatin. Okey, kita lihat perkataan Prihatin sebaiknya kita faham makna Prihatin dan kita amalkan dalam diri kita. Okey, anak-anak yang bersama dengan cikgu dalam sesi ni, cikgu tahu kamu sangat prihatin terhadap pembelajaran kamu dan kamu sangat prihatin terhadap pengorbanan ibu bapa terhadap kamu, maka kamu bangkit. Okey, kamu bangkit. Okey, walaupun dengan pelbagai halangan dalam tempoh pandemik ini, kita berjaya atasi. Okey, bersama-sama kita mengikuti sesi pembelajaran tanpa jemu. Okey. Alhamdulillah, Cikgu Sitiiasa mendoakan kejayaan buat anak-anak cikgu. Okey, kita teruskan. Baiklah. Okey, sebenarnya untuk memulakan tajuk ini, kita akan melihat soalan. Okey, berpandukan daripada soalan tugasan yang diberikan. Apakah soalan tugasan yang diberikan? Okey. Calon dikehendaki mengkaji kajian tentang amalan 3R. Hmm. Siapa boleh bagi tahu cikgu? Apakah itu 3R? Ha, apakah itu 3R? R yang pertama mewakili apa? R yang kedua mewakili apa? Dan R yang ketiga mewakili apa? Sila tuliskan di ruangan chat. Okey, apakah yang diwakili oleh R tersebut? 3R. Apakah yang diwakili oleh R tersebut? Okey. Cikgu nak ketiga-tiga. Okey, cikgu nak ketiga-tiganya. Ada tiga R tu. Okey. Ha. Recycle, reduce, reuse. Okey, daripada Emira Kairin. Okey, satu bakti. Alhamdulillah, ramai lagi anak-anak yang sedang menuliskan jawapan. Okey, teruskan. Tak ada masalah. Okey. Kita tengok yang mana satu yang betul. Ha, okey. Adakah jawapan yang diberikan oleh Amira Khairin dari Satu Bakti ni betul? Okey Kita lihat Hilman juga memberikan jawapan yang sama Reuse, reduce, recycle Hilman daripada Satu Tekun Alhamdulillah Okey, kita juga ada Laila Dari um, Satu Amanah Reuse, recycle, reduce Okey Alhamdulillah Alhamdulillah Okey Hari yang pertama kita ada reduce R yang kedua kita ada reuse dan R yang ketiga kita ada recycle. Okey. Alhamdulillah buat anak-anak cikgu yang memberikan jawapan yang betul. Okey. Ha. Ini maksudnya kamu punya konsep pembelajaran jelas. Okey. Kita tahu bahawa dalam tajuk kajian tindakan ini kita akan kaji. Okey. Daripada bab 13 iaitu sister domestic. Ha. Ada lagi ni tulis lagi. Ha. Daripada satu cekal Zara Irna Okey. Ha lengkap lagi dibagi R1 apa, R2 apa, R3 apa. Okey. Alhamdulillah. Okey, kita ada juga ni. Ha. Ini cikgu rasa Lingishan ni. Okey, Lingishan ni. Okey. Dia gunakan akaun maknya barangkali. Ha, okey, baiklah. Kita teruskan lagi. Okey, tugasan dia apa soalan tugasan dia? Okey. Kita tengok apakah soalan tugasan ini. Okey. Kita akan lihat. Hmm. Okey, mari kita lihat. Kajian tersebut haruslah merangkumi perkara berikut. Ha. Latar belakang kawasan kajian, lukisan petelaka kawasan kajian, definisi dan konsep amalan 3R, jenis-jenis sisa domestik di kawasan kajian, kepentingan amalan 3R kepada penghuni kawasan kajian cadangan memperkasakan budaya amalan 3R di kawasan kajian. Okey. Daripada soalan ini. Okey, daripada soalan ini, okey. Ini adalah soalan yang diberikan kepada murid-murid untuk dilaksanakan di bawah tajuk bab 14 ini, okey. Yang mana Soalannya ialah calon dikehendaki menjalankan kajian tentang amalan 3R. Okey, kamu dah tahu amalan 3R tu ialah reduce, reuse, recycle. Di mana kamu perlu jalankan kajian ini? Kamu perlu jalankan kajian ini di kediaman masing-masing. Okey, di kediaman masing-masing. Okey ada ah, yang cakap tak nampak dengan jelas okey bila tak nampak dengan jelas tu kamu kena uh, besarkan sikit kamu punya screen tu okey kamu touchkan pada kamu punya screen tu okey kena besarkan sikit okey baiklah kita teruskan kepada tajuk kerja lapangan okey iaitu amalan 3R di kawasan kediaman Okey amalan 3R di kawasan kediaman. Okey. Jadi kita lihat amalan 3R di kawasan kediaman. Okey, ada ruangan kosong. Sebenarnya kediaman ini adalah alamat masing-masing. Okey. Okey, dengar baik-baik. Ketika kita live ni sebenarnya okey Resolusi video tu berbeza mengikut kemampuan data masing-masing. Okey, kalau yang high resolution tu gambarnya akan lebih clear tapi dia akan menggunakan data yang lebih banyak. Okey, cikgu harap bagi yang tak nampak dengan jelas, okey, anak-anak boleh mendengar suara cikgu dengan jelas. Okey. Jadi dengan suara cikgu insya-Allah kita boleh bersama-sama melalui sesi pembelajaran ini. Okey, memang ada banyak ujian eh. Ha, okey. Baiklah. Kita teruskan lagi. Baik. Anak-anak dikehendaki untuk mengumpul maklumat. Kita dah tahu tajuk kita adalah berkaitan dengan amalan 3R. Okey, perlulah mengumpul maklumat. Okey. Nak kumpul maklumat tentang apa? Ha kita kena tahu tajuk kita amalan 3R di kawasan kediaman. Jadi murid dikehendaki mengumpul maklumat tentang yang pertama, okey, konsep, definisi, maksud amalan 3R. Tu yang pertama, okey. Yang kedua, jenis-jenis sisa domestik. Okey. Yang ketiga, kepentingan amalan 3R dan yang keempat cadangan atau langkah-langkah memperkasakan budaya amalan 3R. Dari mana datangnya maklumat ini yang perlu dikumpulkan ini diambil daripada soalan tadi. Okey. Dia diambil daripada soalan tadi. Okey, baiklah. Kita pergi yang seterusnya Pertama, kita nak lihat sumber rujukan itu ada pelbagai sumber yang boleh dijadikan sebagai rujukan. Okey, cikgu bagi nombor dua buku rujukan, nombor tiga internet, yang keempat majalah atau surat khabar. Okey, yang nombor satu tu cikgu kosongkan. Sebagai seorang murid yang bersekolah, okey, Apakah sumber rujukan utama ketika kamu nak menjalankan kajian kerja lapangan ini. Okey, tuliskan di ruangan chat. Apakah sumber utama sebenarnya yang perlu kamu rujuk? Setiap masa cikgu selalu ingatkan. Okey, bila kita belajar, apa yang perlu kita rujuk? Ha, apa yang perlu kita rujuk? Okey. Baiklah. Ha, okey Nur Iman Kristina. Okey, jawapan diberikan ialah buku teks. Okey. Okey. Hmm. Ada yang tulis buku. Ada yang tulis buku alam sekitar. Okey. Baiklah. Ha. Arifa Akilah pun tulis buku teks. Okey. Lingishan pun tulis buku teks. Soalan cikgu bersama-sama dengan kamu sekarang ni ada tak buku teks? Okey Aisyah. Okey Aisyah dari satu amanah pun dia kata buku teks. Okey bagus. Dengan kamu sekarang ada tak buku teks? Ha, jadi sepanjang kita belajar, pastikan. Okey, pastikan buku teks sentiasa ada bersama dengan kamu supaya kamu boleh buat rujukan. Okey, baiklah. Ha, Alhamdulillah, anak-anak cikgu berjaya mengisi kekosongan dengan tepat. Ha, Okey, dan terima kasih bagi yang ada bersama-sama dengannya. Bila cikgu tanya ada tak buku teks, dia cakap ada. Okey. Ha, bila cikgu naikkan komen ni tak ada nama kelas kan. Cikgu tak tahu pun dari kelas mana. Okay. Ha, kalau macam ni dia bagi tahu. Okay. Ada daripada kelas satu tekun. Okay. Baiklah. Hmm. Okay. Kita teruskan lagi sesi. Kita dah tahu dah. Ini adalah sumber-sumber rujukan. Okay. Yang kita boleh dapat. Sebenarnya ada banyak lagi sumber lain yang boleh digunakan. Okay. Baik. Pada hari ini cikgu nak menekankan bagaimanakah format laporan kajian lapangan. Format laporan kajian lapangan tu maksudnya bukti kamu dah buat kerja lapangan ni, okey, adalah kamu kena hasilkan satu laporan. Okey. Anak-anak, murid-murid perlu hasilkan satu laporan. Okey. Kita mulakan. Ha, okey. Kita lihat yang pertama, okey. Oh, terlaju pula. Okey, kita lihat yang pertama ni. Okey, kita tengok yang pertama ni cikgu besarkan sikit. Okey. Baik. Ha, ini dia. Yang mana pada muka hadapan ada nama dan alamat sekolah. Okey. Ada tajuk atau pelajaran. Amalan 3RD. Ada tempat kosong ni. Okey. Kalau kamu lihat ada tempat kosong dekat sini amalan 3RD, ruang kosong ni haruslah diletak dengan alamat kediaman masing-masing. Okey, ruang kosong ni uh, perlulah diletakkan dengan alamat kediaman masing-masing. Okey, kita tengok lagi. Okey. Tengok lagi dekat atas dia. Okey. Baik. Kemudian dikehendaki untuk menuliskan nama, nombor kad pengenalan, kelas dan nama guru. Dengar baik-baik. Okey. Dekat sini cikgu berikan empat pilihan. Okey, kerana ada empat guru mata pelajaran geografi, tetapi ketika kamu menghasilkan muka hadapan, okey muka depan untuk kamu punya laporan kerja lapangan ni kamu hanya tuliskan nama cikgu kamu sahaja. Artinya kamu tulis satu sahaja. Okey. Baik. Boleh ya? Okey, cikgu nak teruskan. Okey, boleh ya? Ingat, cikgu kata ruangan kosong tu isikan dengan alamat rumah masing-masing. Okey, kita teruskan. Yang kedua kita nak lihat ialah jadual kerja. Jadual kerja ni apa yang anda lakukan? Apa yang murid-murid lakukan bermula dari tarikh mendapat tugasan? Cikgu nak tanya sekarang. Bila tarikh kamu dapat tugasan ni? Siapa tahu? Tuliskan dekat ruangan chat bila tarikh kamu dapat tugasan ni. Okey? Okey, bila kamu dapat tarikh dapat tugasan ni? Siapa tahu? Bila tarikh dapat tugasan? Okay. Ada murid-murid tanya cikgu kena print ke, kena tulis ke? Okey. Itu nanti kamu akan bincang dalam kelas masing-masing bersama dengan guru mata pelajaran kamu. Okey. Okey. Bagaimana bentuk penghasilan laporan itu akan dibincangkan dalam grup kelas masing-masing. Ha. Okey, dah ada dah yang jawab ni. Okey dah ada dah yang jawab. Okey. Kita lihat. Okey. Arifa Akila dari satu dedikasi pada 18 hari bulan 8 2021. Okey. Tania, hari inilah hari kamu menerima tugasan. Ha, mana tugasan yang cikgu bacakan awal-awal tadi? Okey. Maka hari ini telah bermula sebenarnya jadual kerja dari hari pertama kamu mendapat tugasan hinggalah tarikh penghantaran laporan. Okey. Baiklah. Kita lihat jadual kerja. Okey ni contoh cikgu berikan jadual kerja ni. Kamu boleh lihat pada jadual kerja yang cikgu berikan. Okey. Kalau kamu lihat dalam jadual kerja yang cikgu berikan ni. Okey. Kamu akan tengok ada bilangan tarikh dan hari. Okey, kemudian ada aktiviti dan perkara. Okey, kita perlu buat rekod jadual kerja bermula daripada hari ini 18 hari bulan 8 2021. Okey, ni contoh je tau. Okey. Mendengar taklimat kerja lapangan geografi oleh cikgu. Okey, siapa nama guru mata pelajaran kamu? Okey, kemudian dan berbincang dengan guru mengenai kehendak kerja lapangan geografi. Okey, dan ada seterusnya mencari maklumat lanjut. Okey. Mencari maklumat lanjut berkaitan konsep amalan 3R. Okey. Dengar baik-baik. Perkara ini akan dikongsikan bersama dengan murid-murid uh, di dalam grup geografi masing-masing. Okey. Namun pada sesi taklimat ni, murid-murid kena jelas Apa yang perlu dihasilkan Okey, ini dalam yang cikgu tunjukkan ni Ini adalah con contoh Okey, ini ialah contoh Okey, kita lihat uh, Ini adalah cadangan lah uh, Okey, cadangannya yang mana nanti kamu boleh lihat Dalam grup masing-masing lah Okey, apakah sebenarnya jadual kerja yang kamu akan lakukan Okey, kemudian sehinggalah Okey ada dua kali kamu Ada dua kaedah untuk kamu menghantar uh, laporan tu Okey Kalau kamu tengok dekat sini Okey kamu nak hantar laporan tu Okey Pertama adalah secara soft copy Memuat naik laporan kerja lapangan geografi Ke Google Classroom masing-masing Okey Pastikan anak-anak telah join Classroom geografi masing-masing Haa Okay. Yang berjaya, kamu mesti cepat ambil tindakan, kamu tidak ketinggalan. Dan yang kedua, menghantar cetakan laporan kerja lapangan geografi kepada guru geografi di sekolah. Ini adalah ketika kita telah menerima perkabaran gembira apabila sekolah telah dibuka semula. Okey, baiklah. Jadi cikgu harap anak-anak semua boleh faham Okey untuk jadual kerja. Ini adalah apa yang anak-anak perlu hasilkan dan di sini cikgu tunjukkan contoh sebagai panduan untuk dihasilkan. Okey. Baiklah. Kita teruskan lagi. Kemudian diikuti dengan yang ketiga iaitu senarai kandungan. Okey, iaitu senarai kandungan. Okey. Okey, dalam senarai kandungan ni lapan perkara yang perlu kamu ada. Okey, kamu buat senarai kandungan sama macam ni. Okey, sama macam ni ada lapan perkara mula dengan bilangan kandungan muka surat. Okey, bahagian muka surat ni biarkan kosong. Bahagian muka surat ni biarkan kosong kosong. Ha, cantik tak cikgu punya uh, senarai kandungan ni? Warna pink lagi. Ha, okay. Cikgu nak ucapkan terima kasih kepada rakan cikgu. Cikgu rakan channel cikgu. Cikgu Norazila Khalid dari SMK Ulu Tiram dan juga cikgu Sherin Tan dari SMK Taman Universiti. Kedua-duanya dari Johor Baru Johor yang telah bersama-sama membantu cikgu untuk Okey, menyediakan bahan taklimat dan juga guide cikgu bagaimana caranya untuk um, menjalankan kerja lapangan Juga bersama-sama dengan Tim cikgu-cikgu geografi Di SMK Bandar Baru Salat Tinggi Okey cikgu mengucapkan ribuan terima kasih Atas bimbingan yang diberikan Okey Jadi ini adalah perkara yang perlu ada Pada senarai kandungan Mudah saja kan ha, Tulis saja lapan-lapan perkara itu Cikgu rasa tak ada masalah Okey Seterusnya Okey kita nak pergi kepada Yang keempat Iaitu peng penghargaan. Ha ni dah mula dah. Okey, kamu dah ada muka depan, kamu dah ada jadual kerja, kamu dah ada senarai kandungan. Okey, kita pergi yang keempat iaitu penghargaan. Okey, penghargaan. Hmm. Okey, yang perlu dikosongkan itu ialah ruangan muka surat. Ruangan muka surat biarkan kosong. Okey, ruangan muka surat tu biarkan kosong. Kenapa setelah semuanya kamu selesai lengkap, barulah kamu akan menulis muka surat dan muka surat itulah yang perlu diletakkan di bahagian muka surat pada senarai kandungan. Okey, kita tengok penghargaan. Hmm. Pernah dengar penghargaan? Okey. Dekat sini ditulis penghargaan mengucapkan Okey, mengucapkan apa ni? Mengucapkan tempat kosong kepada individu dan pihak yang membantu, membimbing dan menyokong murid dalam menyiapkan kerja lapangan. Okey, apa agak-agaknya? Ah, okey. Kita ada Iman Nurhana Damia mengucapkan terima kasih. Ha. Terima kasih Ku ucapkan padamu Ha macam gitu kan? Ha terima kasih. Sebenarnya terima kasih ni dia ada sejarahnya di tanah Melayu. Kalau ikutkan linguistik daripada uh, bahasa Melayu itu sendiri tidak ada frasa terima kasih. Tak ada. Okey. Tak ada perasaan terima kasih yang diamalkan ketika di tanah Melayu. Namun kenapa ini berlaku? Sebenarnya terima kasih tu dia bermula daripada akad dalam jual beli. Akad dalam jual beli itu maksud dia apa? Perkataan terima tu ada kemudian diikuti dengan kasih. Kasih tu apa? Beri. Okey. Ada terima tu dapat kasih tu beri. Ha, terima kasih. Sebenarnya itu dia ada akad dalam uh, perniagaan di situ, tapi lama kelamaan kita dengar seolah-olah seperti terima kasih dan ianya kekal menjadi budaya hingga hari ini. Ha itu adalah salah satu sejarah untuk bahasa Melayu. Okey. Baiklah. Seterusnya, ha ramai yang boleh jawab eh. Okey, kita lihat lagi rakan-rakan yang lain turut sama-sama memberikan Okey, jawapan iaitu kita haruslah mengucapkan terima kasih. Okey, kita kena ucapkan terima kasih. Okey, kita nak ucapkan terima kasih kepada siapa? Ah, okey, kita ucapkan terima kasih kepada guru, Ibu bapa. Okey, Fidaus Ifan ni lagi bagus. Okey, mengucapkan ribuan terima kasih. Ha, okey, itu pun boleh, tak ada masalah. Okey. Baiklah. Setelah kita ucapkan terima kasih kepada pihak-pihak yang terlibat, okey, kita kena nyatakan, okey, apakah sumbangan yang diberikan oleh pihak tersebut. Inilah perkara yang perlu kamu tulis dalam bahagian penghargaan. Okey, ini adalah perkara yang kamu perlu tulis pada bahagian penghargaan. Okey, kita tengok macam mana contoh untuk menulis penghargaan. Okey. Kalau kamu lihat di sini, okey. Ada ruang-ruang kosong ni contoh eh. Ini adalah contoh. Okey. Saya ingin merakamkan rasa terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu saya untuk menjayakan kajian ini. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Baru Salat Tinggi iaitu baiklah sekarang cikgu nak tuliskan nama penuh pengetua SMK Bandar Baru Salat Tinggi di ruangan chat. Ha, pengetua tengok ni pastikan betul ya eh, kamu punya jawapan. Ha, okey. Cikgu nak nama penuh pengetua kita. Hmm. Siapakah nama pengetua SMK Bandar Baru Salat Tinggi? Ha. Allah dah bagi dah. Ha, akram dah keluar dah. Ha. Cepat, cepat, cepat. Ha, cepat, cepat, cepat. Ha. Cepat, cepat. Ha. cepat, cepat. Okey, Iman Kristina. Ha, kita ada Ustaz Samzi ni. Okey, diikuti lagi dengan Irdina Umairah semakin baik. Ustaz Zamzini bin Abdullah. Ini kalau ada cikgu bahasa Melayu tengok ni dia marah. Okey. Nama orang ialah kata nama khas. Kalau kata nama khas bagaimanakah kedudukan Kuruf besar pada permulaan perkataan tu. Ha, okey. Ha namanya betul tapi penulisannya tu okey, kena baiki. Kena ingat ya, nama orang ialah kata nama khas ada format penulisannya. Okey. Alhamdulillah. Okey, daripada satu gigi. Eh satu gigi. Maafkan cikgu daripada satu bakti. Ha, Ninggisen. Ustaz Hamzini bin Abdullah Debak. Okey. Baiklah. Ha, Alhamdulillah. Sejuk hati Ustaz. Ha, jangan lupa. Okey. Petang ni kita ada apa? Kita ada sambutan Maal Hijrah. Jangan lupa. Ha, Okey. Pada pukul dua setengah petang sama-sama kita sertai dan dia, dia akan dikira sebagai pelibatan di dalam aktiviti Co-Curriculum. Okey. Baiklah. Kita teruskan lagi kerana beliau telah memberi kebenaran kepada saya untuk menjalankan kerja khusus ini selain itu kepada guru mata pelajaran geografi saya okey guru mata pelajaran geografi saya baiklah sekarang kamu taipkan taipkan nama guru geografi kamu sendiri Ah ha, taipkan nama guru geografi kamu sendiri. Keempat-empat guru geografi kamu ada di sini. Kalau kamu salah tulis, ha bahaya tu. Hmm. Okey. Ha. Okey. Kamu kena tahu dalam keberkatan ilmu dalam kita menimba ilmu, okey. Salah satu adab keberkatan dalam menimba ilmu, okey, kita mestilah menghormati guru. Okey, di samping itu kita haruslah kenal siapa guru kita. Bukti kita kenal guru kita, kita tahu siapa nama guru kita. Kerana setiap panggilan nama itu adalah satu doa. Okey, baiklah. Ha bangga Cikgu Asia. Ha Ain Sofia sejuk hati, okey. Ha Cikgu Rashida sejuk hati Cikgu Rashida. okey. Ha Cikgu Yafida lagi sejuk hati. Nama cikgu, okey, memang dah ada dah. Okey, baiklah. Okey. Baik, kita teruskan lagi Okey, ucapan terima kasih juga saya tujukan kepada ibu saya. Okey, siapa nama ibu dan bapa saya. Mereka telah banyak memberi sokongan dan dorongan kepada saya demi memastikan kajian ini dapat dilaksanakan dengan jayanya. Okey, seterusnya saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih juga kepada tiga orang rakan saya. Okey, kalau ada rakan yang membantu, tuliskan nama rakan-rakan anda di sini. Okey, baik. Cikgu tahu kamu ada banyak rakan, kalau kamu ada 30 rakan, jangan pula kamu tulis sampai 30. Habis nama satu kelas. Okay, semua nama pelajar kelas satu jujur dia tulis. Satu sampai 37. No, ambil sedikit dan wakilkan yang lain. Okay, boleh ya? Ha, okay, kita teruskan lagi. Habis pada bahagian penghargaan, kita akan pergi untuk bahagian pendahuluan. Okey. Kita akan pergi pada bahagian pendahuluan. Okey. Kalau pada bahagian pendahuluan ni, okey. Ni contoh yang cikgu berikan. Okey. Ini adalah contoh yang paling a uh, ini adalah contoh yang paling padat, okey. Contoh yang paling padat. Okey. Baik. Saya dan ahli keluarga telah bekerjasama. Okey, dengar baik-baik. Disebabkan kajian ini kamu lakukan di kawasan kediaman dan kita masih lagi dalam tempo PKP itu uh, Perintah Kawalan Pergerakan. Jangan nak susu hati keluar masuk-keluar masuk. Keluar masuk. Okey, jadi ha, dalam kajian ini responden. Responden tu siapa? Orang yang memberikan maklumat. Responden tu adalah di kalangan ahli keluarga kamu sendiri sahaja. Okey. You and your own family Okay, itu sahaja Okay, jangan nak bergerak-gerak Pergi dekat jiran sebelah, nak pergi Dekat tempat lain, no, okay Di kediaman masing-masing Sahaja, okay Untuk menjalankan kerja lapangan Berkaitan amalan 3R Dan kepentingan uh, saya membuat kajian tentang jenis-jenis sisa domestik dan kepentingan amalan 3R. Selain itu, saya juga memberi cadangan memperkasakan budaya amalan 3R di kawasan kediaman. Antara sebab pemilihan kawasan kajian ini adalah bersesuaian dengan arahan Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang sedang berkuat kuasa di seluruh Malaysia dan memudahkan saya menjalankan kajian. Walaupun kita dalam perintah PKP kita tetap boleh melaksanakan pengetahuan yang kita akan timba semasa kita menjalankan kerja lapangan. Okey, lapan perkara yang diuji pada hari ini, okey, kita ada muka depan, okey, ada jadual kerja, ada senarai kandungan, ada penghargaan, sekarang dah masuk pendahuluan. Okey, dah ada 5 dah yang telah dibincangkan. Okey, kita teruskan lagi seterusnya Okey. Kita nak pergi kepada objektif kajian. Objektif. Objektif. Kalau kat sekolah soalan objektif maksudnya soalan tu A B C pilih mana satu. Okey. Kerana objektif tu jawapan dia hanya ada satu saja. Okey. Kalau ni cikgu nak tanya, okey boleh nampak tak slide cikgu ni? Okey. Ha ni ni ni. Cikgu besarkan. Okey. Objektif kajian. Objektif kajian adalah untuk menerangkan apa anda melakukan kajian. Okey, teruskan menulis jawapan masing-masing. Teruskan menulis jawapan masing-masing. Okey, Fami nak keluar ke mana tu? Ha, Fami dia siap minta izin dengan cikgu. Alhamdulillah, beradab. Cikgu izinkan saya keluar sebentar. Jangan lupa masuk balik tau. <laughs> Okey. Ha, Iman Norhana Damia dari tingkatan mana ni? Dari tingkatan mana ni? Okey. Iaitu tujuan. Okey, kita ada lagi pendapat. Okey, antara tujuan, pendapat. Okey, kita ada lagi tujuan. Okey, agak-agak kamu yang mana satu yang lebih tepat. Okey, yang mana satu yang lebih tepat? Okey, dari kelas Saidina Umar kita ada Wan Muhammad Muaz. Okey, tujuan. Okey. Okey, sebenarnya objektif kajian ini adalah untuk menerangkan tujuan anda melakukan kajian. Okey. Tahniah. Okey, tahniah kepada yang telah berjaya menulis jawapan yang tepat iaitu tujuan. Okey. Baik tujuan Kerja lapangan dilaksanakan perlu ditentukan objektifnya bagi memastikan murid mampu menghasilkan kajian yang relevan. Okey, kita kena settlekan dulu okey, apakah tujuan kajian. Baik. Tujuan kajian ni dia akan datang dari mana? Okey. Dia akan datang dari mana? Okey, kalau kita belajar sains, proses penyah tinjaan, okey, pembuangan bahan kumuh daripada tubuh badan, okey, penyah tinjaan itu adalah pembuangan bahan kumuh tinja, okey. Orang Kedah kata pergi buang ayam besar tu. Ha, okay. Kita tahu bahawa permulaannya okay, proses itu berlaku dari bahagian mulut. Makanan yang masuk di dalam mulut akan dicernakan okay? Kemudian makanan yang dicernakan tu akan diresap masuk ke dalam salur darah Dan makanan yang tidak dicernakan itu akan pergi kepada usus besar Disimpan di dalam rectum dan akan dikeluarkan dari tubuh badan okay? Sebagai tinja Itu adalah satu proses Jadi kalau objektif kajian ni okay, Kita nak merujuk apa? Ingat, dalam kita punya kajian ni, mulanya kamu buat kajian ni adalah kerana tugasan yang telah cikgu berikan. Okay, tugasan tu ialah soalan. Yang pertama tadi cikgu kata apa? Calon dikehendaki melakukan kajian tentang amalan 3R di kawasan kediaman. Okey, yang mana pada soalan tu dia ada beri beberapa perkara yang perlu. Okey, Perkara yang perlu diikuti. Okey, sekarang kita lihat pula dalam menulis, uh, dalam menulis objektif ni, uh, dalam menulis objektif, okey, dalam menulis objektif kita kena tahu bahawa dia mesti dimulakan oleh kata kerja. Okey, dalam penulisan Objektif mestilah didahului dengan kata kerja. Okey. Apakah kata kerja tersebut? Okey, kita kena lihat. Contoh kata kerja yang kamu boleh lihat mengenal pasti. Okey. Yang kedua menghuraikan. Okey, yang ketiga membandingkan. Okey, kita tengok lagi kita ada mencadangkan, menjelaskan, menentukan Mesti ada kata kerja di hadapan Dekat depan kan ada kata kerja Dekat belakang kena ada apa Haa, okey Menganalisis, menilai, mengkaji Okey, dah sembilan kata kerja yang kamu kenal pasti Dalam menentukan objektif kerja lapangan ni Okey, kita tengok balik. Ha, ini adalah tugasan, soalan yang diberikan. Ini adalah soalan yang diberikan kepada kamu. Lihat daripada 2.3, 2.4, 2.5, 2.6. Okey, kamu tengok dekat sini 2.3. Sekarang kita ceritakan 2.3. Okey, daripada soalan ataupun tugasan yang diberikan ini, di sinilah bermulanya kamu menentukan objektif kajian. Okey? Artinya, pada bahagian hadapan tu kamu letakkan kata kerja dan pada bahagian belakangnya diikuti dengan arahan tugasan. Contoh yang pertama kita ada definisi dan konsep amalan 3R. Okey. Cikgu nak dekat ruangan chat, anak-anak cuba berikan satu objektif yang mungkin bagi arahan kerja yang pertama ni, 2.3. Okey, tuliskan penuh objektif kamu. Okey, pada 2.3. Okey, cuba 2.3 tu. Letakkan dulu kata kerja dekat depan, diikuti belakang tu dengan soalan definisi dan konsep amalan 3R. Okey, cikgu nak lihat siapa yang boleh menghasilkan ataupun boleh menulis objektif kajian berpandukan tugasan ini. Okey, cuba-cuba. Okey, cuba. Kamu dah belajar sembilan kata kerja tadi. Ha. Kamu dah baca sembilan kata kerja tadi. Ingat lagi ke tidak? Mengkaji, menilai, menganalisis, okey, mencadangkan, menjelaskan, mengenal pasti semua ni. Okey. Kemudian kamu lihat pada bahagian 2.3. Tengok 2.3 tu tadi. 2.3 definisi dan konsep 3R. Daripada perkataan definisi dan konsep 3R itu, Gunakan kata kerja dekat depan dia Sambungkan dengan definisi dan konsep amalan 3R Ah ha, Kita lihat Irdina Umairah ha, Irdina Umairah Ahmad Rizwan Menjelaskan definisi amalan 3R ha. Okey Penuh jawapan dia ha, Okey Ini adalah satu contoh penulisan objektif yang betul. Hmm. Okey. Kita lihat lagi, mana lagi? Okey. Ada lagi untuk menjelaskan diri. Ini tak betul, tak betul. Okey. Kita lihat yang ini, mengenal pasti jenis-jenis sisa domestik di kawasan kajian Nur Anisa Kistina. Alhamdulillah. Okey. Dia dah pergi dah yang kedua. Ha, okey. Kita lihat lagi. Mengenal pasti kepentingan amalan 3F. Mana datang F ni? Ha, tulis biar betul-betul. Kalau macam gini salah. Okey. Okey, mana lagi? Okey. Okey, setakat ni menganalisis. Okey, dia buat pula. Menganalisis konsep amalan 3R. Okey, alhamdulillah. Maksudnya, okey, di kalangan anak-anak ni faham yang mana objektif itu wujud daripada okey, objektif tu wujud daripada di hadapannya ialah kata kerja, diikuti pada bahagian belakangnya adalah okey, huraian ataupun perkara yang ditegaskan dalam soalan ataupun tugasan. Okey, begitulah caranya penulisan objektif. Okey. Okey, banyak pakai mengenal pasti. Okey. Ada menjelaskan. Menerangkan langkah-langkah mengurangkan kesan pembuangan sisa domestik. Okey, dia buat macam itu. Okey. Kita lihat pada bahagian ni. Kamu ada jenis-jenis sisa domestik, kepentingan amalan 3R, cadangan memperkasakan budaya amalan 3R. Okey, kita tak sentuh pun kesan pembuangan sisa domestik. Ikut pada kehendak soalan. Okey. Haa, okey. Mengenal pasti sisa-sisa bahan domestik. Haa, okey. Mengenal pasti jenis-jenis sisa. Okey. Menyatakan kepentingan amalan 3R amalan semasa 3R okey ni tak betul lagi ni okey ha jadi kita lihat bagaimana sebenarnya penulisan objektif yang betul okey ha contoh penulisan objektif seperti ini saya melakukan kajian di kediaman saya bertujuan untuk dekat depan dia kosong dekat belakang dia diikuti dengan kehendak soalan ini maksud cikgu okey Depan dia kosong, belakang tu dekat mana kita jumpa perkataan definisi dan konsep 3R, jenis-jenis sisa domestik. Datang mana soalan ni? Ayat-ayat ini tadi diambil daripada tugasan itu. Okay, tugasan yang diberikan kita guna balik. Okay, so kamu dekat depan tu kamu akan letakkan kata kerja. Okay, yang pertama, menghuraikan definisi dan konsep amalan 3R. Okay, yang kedua, mengenal pasti jenis-jenis sisa domestik yang terdapat di kediaman saya. Okey. Yang keempat, menjelaskan kepentingan amalan 3R. Dan yang terakhir mencadangkan kaedah memperkasakan budaya amalan 3R di kawasan kediaman. Okey. Inilah objektif kajian kerja lapangan kamu. Okey, boleh semua setakat ini Okay. Untuk objektif kajian ni, kamu boleh ikut contoh yang diberikan ini. Okay. Kenapa kamu kena ikut contoh yang diberikan ini? Cikgu nak, okay, kita semua murid tingkatan satu berada pada landasan yang sama untuk kita bergerak bersama-sama dalam kita menjayakan kerja lapangan. Okay. Jadi untuk objektif kajian ini, ini ialah objektif yang kita sepakat bersama-sama untuk kita capai dalam Uh, kerja lapangan pada tahun ini. Okey. Baiklah. Kita teruskan lagi. Okey. Kita teruskan lagi, kita lihat hmm. Okey. Kawasan kajian. Okey, kawasan kajian ni kita nak memperkenalkan kawasan kajian kepada umum. Okey, kita nak perkenalkan tentang apa? Okey, kita nak perkenalkan tentang lokasi lingkungan kawasan kajian jarak mutlak jarak relatif dengan bandar terdekat serta dikaitkan dengan pandang darat fizikal dan pandang darat budaya sekarang cikgu nak pada ruangan chat sila berikan satu contoh pandang darat fizikal masih ingat lagi ha berikan satu contoh Pandang darat fizikal. Okey. Pandang darat fizikal. Berikan satu contoh pandang darat fizikal. Masih ingat lagi apa itu pandang darat fizikal? Sebenarnya dalam kajian kerja lapangan ni. Okey. Dia menggabungkan kemahiran kamu daripada bab satu sampai bab tiga belas sebenarnya. Hmm. Dia saling berkaitan di antara satu sama lain Kalau kamu ingat ha, Bila kita nak buat kaji, kawasan kajian Lokasi semua ni Okey kita kena tahu Okey kita belajar tentang peta Okey dalam bab empat Kita belajar tentang peta Okey Baiklah Okey pandang darat fizikal Hutan Okey Paya bakau ada ni. Okey, dia tulis paya bakau. Okey. Okey, semua ni kita boleh terima kasih. Okey. Kita ada sungai. Ha, okey, baik. Bagus anak-anak cikgu ni. Sekarang, berikan satu contoh pandang darat budaya. Ha, berikan satu contoh pandang darat budaya. Okey, ni untuk pandang darat fizikal betul ya, dia ada gunung. Okey. Sekarang cikgu nak pandang darat budaya. Pandang darat budaya. Okey, kita ada pertempatan. Ha, okey ni dari kelas mana ni? Cikgu tak dapat kena pasti banyak kali juga ni cikgu dah nampak ni. Okey. Okey, kita ada sekolah. Okey, kita ada bandar. Kita ada kelapa sawit kita ada kelapa. Okey. Okey. Baiklah. Kita ada kilang. Okey, alhamdulillah bagus anak-anak cikgu. Okey. Baiklah. Okey, kita lihat sawah padi, dia tergolong dalam pandang darat budaya. Walaupun kita nampak dia macam tumbuh-tumbuhan, biasa kita tahu tu tumbuhan tu macam hidup sendiri, tetapi sawah padi ini dia tidak tumbuh sendiri di kawasan itu, melainkan ada orang yang menanamnya. Ha, kerana itulah ia dikategorikan sebagai pandang darat budaya. Sama seperti kelapa sawit ataupun kelapa getah. Hmm. Bagus. Okey. Kita teruskan lagi seterusnya. Ha, ini penting ni. Ini selepas ni penting. Hmm. Tadi cikgu sebut jarak mutlak. Jarak relatif. Ha, Okey. Cikgu nak Agak-agaknya boleh tak kamu cuba-cuba je lah. Okay, sebenarnya jarak skala dan jarak ni adalah tajuk geografi bab satu tingkatan dua. Tak ada salahnya kalau kita belajar awal ambil sebagai ilmu pengetahuan. Okay, kita tengok. Hmm. Jarak yang tetap dan tidak berubah yang dinyatakan dalam unit meter atau kilometer. Okay, ini kita namakan sebagai jarak mutlak. Okay, manakala... Jarak yang tidak tetap dan berubah berdasarkan kos, masa dan jenis pengangkutan yang ini kita namakan sebagai jarak relatif. Okey. So kamu hari ni dah belajar istilah baru. Okey dalam pembelajaran kita hari ni kita belajar istilah baru. Kita ada jarak mutlak dan jarak relatif. Okey. Jarak mutlak ni dia tetap tak berubah. Jarak relatif tu dia berubah. Okey. Baiklah kita teruskan. Ini adalah contoh bagaimana kamu menghuraikan kawasan kajian. Okey. Ada yang berwarna biru dan ada tulisan yang berwarna hitam. Dengar baik-baik. Tulisan yang berwarna biru itu kamu perlu ubah mengikut kediaman masing-masing. Ini cikgu ambil contoh Taman Universiti. Okey, ha ni sebuah negara bukan di Malaysia. <laughs> okey, ini adalah satu contoh tiada kaitan. Okey. Baik. Contoh ni nak guna pakai nak tunjukkan pada kamu okey supaya kamu boleh dapat. Okey. Kawasan kajian saya terletak di Taman Universiti. Namakan taman kamu apa? Kalau kamu ada kampung namakan kampung dia apa? Okey. Taman University merupakan sebuah taman perumahan yang terletak di daerah Sepang. Okey, ikut. Kamu punya rumah tu letak di daerah mana? Kawasan ini kira-kira 2 km dari SMK Bandar Baru Salat Tinggi. Kira-kira 2 km dari SMK Bandar Baru Salat Tinggi. Kamu kena dapatkan maklumat berapa jarak rumah kamu ke sekolah. Okey? Sebab yang ni memang cikgu nak ada dalam kamu punya huraian kawasan kajian. Okey. Jadi kamu dapatkan berapa maklumat jarak. Okey. Yang mana jarak ni, dua kilometer ni dia kategori jarak mutlak. Okey, jarak mutlak dia tak boleh berubah. Macam mana nak tahu? Okey, kamu gunakan internet, kamu boleh search untuk mendapatkan kamu punya kilometer ni. Okey. Dan mengambil masa 10 minit untuk sampai ke sana jika menaiki kereta. Ha, mengambil masa untuk sampai ke sana jika menaiki kereta, dia pakai masa 10 minit. Yang ini adalah huraian untuk jarak relatif. Okey. Kemudian bentuk muka bumi. Okey, kita dah belajar bentuk muka bumi di Malaysia. Sekarang dengan dekat ruangan chat, Sila senaraikan, okey. Sila senaraikan berapakah bentuk muka bumi di Malaysia yang telah kita pelajari. Berapakah bentuk muka bumi di Malaysia yang telah kita pelajari? Ha. Okey. Berapakah bentuk muka bumi di Malaysia yang telah kita pelajari? Tuliskan nombor ada berapa? Ha. Okay. Okay, Miza dia tanya cikgu. Okay. Fida. Hmm. Okay, empat. Alhamdulillah. Inilah jawapan yang tepat. Okay. Alhamdulillah, empat. Sekarang cikgu nak ha, senaraikan apakah empat bentuk muka bumi tersebut. Senaraikan apakah empat bentuk muka bumi tersebut. Hmm. Kita nak tengok. Mari kita lihat. Okey. Alhamdulillah, empat. Sekarang ni cikgu nak senaraikan. Okey. Rizwan dia bagi satu saja, tanah tinggi. Cikgu nak keempat-empatnya. Okey, Rizwan dia bagi lagi, tanah pamah. Okey, kita ambil Iman Nurhana Damia daripada satu Abu Bakar, tanah pamah, tanah tinggi pinggir laut saliran. Alhamdulillah, syukran. Ha, okey. Baiklah. Inilah empat perkara, empat bentuk muka bumi yang kamu pelajari dalam topik geografi tingkatan satu. Ha, okey. Alhamdulillah. Okey, ramai boleh berikan jawapan dengan tepat. Okey, macam inilah cikgu suka. Okey. Ha, okey. Maksudnya kamu alert. Apa yang kita telah pelajari, kita tak lupa. Untuk elakkan kita lupa, kita kena ulang. Sebab tu bagi yang beragama Islam, sehari kita solat lima waktu. Daripada awal kamu solat lima waktu, sehingga kamu menghembuskan nafas terakhir pun, hukumnya masih lagi lima waktu. Tak berubah, benda yang sama kita buat setiap hari. Ha. Okay, jadi kita nak meningkatkan daya ingatan kita, kita kena sentiasa ulang. Ha. Okay, baiklah. Kita teruskan Okey kita teruskan lagi. Okey. Baik. Ini penting. Okey ini penting ya. Eh. Pertelaka kawasan kajian. Melukis pertelaka yang lengkap untuk kawasan kajian. Mesti mempunyai ciri-ciri pertelaka yang lengkap seperti Baiklah, sekarang cikgu nak kamu tuliskan lima ciri petelaka. Hmm, kita nak tengok siapa yang berjaya jawab dengan cepat. Lima ciri petelaka. Ingat lagi tak apakah lima ciri petelaka yang kamu dah belajar? Hmm. Okey. Lima ciri petelaka. Ni konsep ni. Ha. Form tu nanti nak pergi peta topo pula. Kalau petelaka tak ingat peta topo nanti, ha, taufan terus. Okay. Iman Aziz dia bagi satu je. Arah mata angin. Okay. Kita lihat pula Ainul. Tajuk, pemidang, simbol, petunjuk, arah mata angin. Angin datang mana ni? Ha. Okay. Kita ada akra kita tengok. Tajuk, pemidang, arah mata angin, simbol, petunjuk. Adakah ini jawapan yang kita cari? Adakah ini jawapan yang kita cari? Alhamdulillah. Okey. Ada pemidang, ada tajuk, ada petunjuk, ada simbol dan ada arah mata angin. Alhamdulillah. Sebenarnya ramai yang jawab. Okey. Ramai kita ada Ahmad Azril. Okey. Alhamdulillah. Okey. Kita ada Irisya Aroha. Ar Okey, I do this daripada satu gigi. Okey, dia ada satu, dua, tiga, empat dan lima. Jadi, pada kali ini, kamu akan menghasilkan peta lakar kawasan kajian kamu, iaitu peta lakar kediaman kamu. Okey, kamu kena lukiskan peta lakar kediaman kamu ni. Kamu boleh rujuk buku teks pada muka surat 24 dan 29, hingga 29. Okey, kita tengok yang sini. Okay Okey. Ini penting eh, langkah melukis petelaka dengan baik-baik. Okay. Uh, baik. Pertama, kamu kena buat apa? Okay. Kamu kena layari Google Search. Okay, dapatkan peta kawasan kajian dari Google Map. Okay, kemudian lepas tu kamu cetak Lepas kamu dah cetak, lakar peta lakar pada kertas A4 putih. Dengan baik-baik. Jangan buat sesuka hati. Kamu kena lihat. Okay. Kamu kena lihat betul-betul macam mana teknik ni. Okay. Layari Google search dapatkan peta kawasan. Maksudnya kamu kena gunakan internet. Okay. Kamu kena gunakan internet. Okay. Apa yang kamu akan buat. Okay. Ha, pergi dekat Google search. Ni semua tahu kan? Okey. Kemudian, okey, kamu pergi dekat Google Maps. Okey, kamu dah type dekat Google search tu kamu type Google Maps. Kemudian, ha, keluar saja Google Maps tu kamu klikkan pada Google Maps. Okey. Kamu klikkan pada Google Maps. Okey. Seterusnya, Ah, bila keluar macam ni, type kan alamat rumah kamu dengan terperinci. Terperinci tu maksudnya nama jalan pun masuk sekali. Okey, jalan berapa? Type kan. Jadi dia akan keluar. Okey, begini. Bila keluar begini, kamu harus cetak. Okey. Kamu harus cetak. Okey, boleh tak? Ada yang cakap cikgu buffering ni? Okey, clear tak? Lagging lagi tak? Okey, boleh. Alhamdulillah. Okey. Okay. Jadi, ini adalah Bahagian yang kamu kena print. Ya. Yeah. Ha. Okey, dia jawab. Okey, yang ni dijawab clear. Yang ni dia cakap so kena print lah. Okey. Kalau tak nak print boleh tapi takkan kamu nak tengok je dekat internet tu payah pula. Okey. Kamu screenshot saja. Okey, screenshot. Okey, kamu gunakan image itu pun boleh. Okey. Gunakan image itu pun boleh. Okey. Baik. Daripada imej ini nanti, kamu kena kenal pasti. Okey, pasti ada pandang darat budaya, ada pandang darat fizikal. Okey, itu yang kamu akan gunakan. Okey, itu yang kamu akan gunakan. Okey, baiklah. Okey, seterusnya mari kita lihat. Okey. Ini dia. Okey, kamu ada contoh peta lakar Taman Universiti. Okey, inilah yang kamu akan guna pakai. Okey, inilah yang kamu akan guna pakai. Screenshot lepas tu print. Okey. Print tu sebab kamu nak rujuk untuk kamu lukis. Okey, yang cikgu nak sebenarnya yang ada dalam kamu punya laporan tu nanti, yang ini sahaja. Yang kamu lukis sendiri di atas kertas A4 putih. Okey. Kamu tak boleh print daripada internet print terus masuk. Tak boleh. Kena gunakan tangan kamu untuk lukis. Di sini ada kemahiran yang diuji. Pastikan pandan darat budaya, pandan darat fizikal yang ada, bentuk muka bumi yang ada, semuanya kamu masukkan dalam peta lakar tersebut. Okay. Yang perlu ada adalah peta lakar yang kamu lukis. Yang kamu screenshot, yang kamu print, itu adalah untuk rujukan supaya peta lakar ini terhasil. Kamu tak boleh teka-teka saja eh. Bayangkan rumah kamu kamu buat-buat. No. Kamu kena rujuk sumber yang tepat. Okey. Okey. Baik. Okey, kita pergi seterusnya. Okey. Kita nak lihat kaedah kajian. Okey, kita nak lihat kaedah kajian ni. Okey, kalau kamu tengok dalam kaedah kajian, kaedah kajian ni dia ada empat. Okey, yang pertama iaitu pemerhatian. Okey, kita pergi pemerhatian. Okey. Kita lihat apa itu pemerhatian. Okey. merupakan kaedah pengumpulan maklumat paling mudah dan cepat. Okey, boleh semua? Okey, kaedah ini memerlukan anda membuat pemerhatian tentang perkara atau isu yang hendak dikaji. Okey tengok lagi seterusnya okey temu bual okey kita ada kaedah temu bual okey apakah itu kaedah temu bual ni kita tengok okey merupakan kaedah mengumpul maklumat dengan cara berjumpa dan bersoal jawab dengan seseorang secara lisan dengan menggunakan borang temubual yang telah disediakan. Okey. Seterusnya kita lihat lagi. Temubual biasanya kaedah ini digunakan bagi mendapatkan pendapat atau maklumat berkaitan tajuk kajian. Okey. Temubual ni dalam bahasa Inggerisnya ialah interview. Okey. Bagus. Okey, seterusnya kita lihat lagi. Okey. Kita akan lihat untuk soal selidik. Okey. Hmm. Ni dengar baik-baik. Ni yang kamu kena buat, okey. Kaedah ini merupakan kaedah mengumpul maklumat dengan mengedarkan borang soal selidik kepada orang ramai. Okey, kena edarkan borang soal selidik. Jadi, kamu kena sediakan borang soal selidik. Okey, kalau kita tengok kaedah aa, pem, dalam kaedah temu bual dan soal selidik, dia melibatkan responden. Apa maksud melibatkan responden? Dia kena ada orang, okey, untuk mengambil bahagian dalam kaedah kajian ini. Okey, Kemudian kita lihat lagi. Okey. Borang yang mengandungi maklumat yang ingin ditentukan disediakan terlebih dahulu. Okey. Perlu disediakan terlebih dahulu. Okey. Baik. Dan yang terakhir ialah rujukan. Okey. Merupakan kaedah yang memerlukan anda membuat rujukan di pusat sumber, laman web, buku, majalah, keratan akhbar atau bahan bercetak dan bahan multimedia yang lain. Okey, baiklah. Ha, ini dia. Setakat ni dah empat dah kaedah kajian kita dah bincangkan jadi kita nak tentukan kaedah mana yang bersesuaian okey kaedah mana yang bersesuaian okey kaedah rujukan kaedah yang paling sesuai bagi orang yang baru menjalankan kajian lapangan okey baik kita kena rujuk balik objektif kajian Okey kita kena rujuk balik objektif kajian. Okey. Hmm. Okey, semua boleh nampak objektif kajian. Jadi daripada objektif kajian itu, kita pilih manakah yang bersesuaian. Okey. Daripada objektif yang pertama menghuraikan definisi dan konsep amalan 3R. Okey. Itu ialah rujukan Kita boleh gunakan kaedah rujukan Mengenal pasti jenis-jenis sisa domestik Okey Kita boleh gunakan pemahatian Kaedah pemahatian Okey Menjelaskan kepentingan amalan 3R Okey Kita boleh ikuti untuk soal selidik Dan aa, mencadangkan kaedah memperkasakan budaya amalan 3R Okey, kita mungkin boleh gunakan kaedah temu buat. Tapi dengar sini sebabkan kamu punya responden tu ahli keluarga kamu saja. Responden kamu tak ramai. Jadi kalau kamu buat soal selidik dan kamu buat temu bual, sebenarnya kamu akan, okey, kamu akan dapat responden yang sama. Jadi untuk soal selidik dan temu bual, Okey kita pilih salah satu saja. Okey, kita pilih salah satu sahaja. Okey, okay. baiklah. Kita teruskan ada sikit lagi. Okey. Ini contoh macam mana kamu nak tulis kaedah kajian. Saya telah mendapatkan maklumat tentang definisi dan konsep amalan 3R. Dengan merujuk buku teks dan buku rujukan selain itu saya juga melayari internet untuk mendapatkan maklumat tentang kepentingan amalan 3R dan cadangan memperkasakan budaya amalan 3R. Okey. Contoh eh untuk kaedah rujukan Okey, kemudian B, kaedah pematian, saya telah. Kenapa telah maksudnya laporan ni kamu dah buat kajian. Ha, okey. Saya telah melakukan pematian di sekitar kediaman saya untuk mengenal pasti jenis-jenis sisa domestik yang terdapat di kawasan ini. Okey. Yang ketiga, soal selidik. Saya telah menjalankan soal selidik kepada penghuni kediaman saya untuk mengenal pasti kepentingan amalan 3R Selain itu, saya juga mendapatkan pendapat daripada responden tentang cadangan memperkasakan budaya amalan 3R di kawasan kediaman. Ha, okey. Hmm, boleh semua? Okey. Baiklah. Ini adalah contoh borang soal selidik. Hmm. Okey, contoh borang soal selidik ini akan diberikan di dalam grup masing-masing yang mana kamu perlu menghasilkan soal selidik ini. Okey, kamu kena buat soal selidik ini. Okey, kejap eh. Terlajar pula cikgu. Okey. Kita tengok sikit. Okey. Kamu nyatakan kerja lapangan tentang amalan 3R di alamat kediaman kamu. Okey. Nama murid. Okey, tingkatan. Borang soal selidik. Okey, bahagian A adalah latar belakang. Okey, tak apa, yang tak nampak nanti kamu boleh rujuk dalam grup masing-masing. Okey, kena print ke soal selidik tu? Okey. Soal selidik ni kamu kena bina sendiri. <laughs> Okey, soal selidik kamu kena bina sendiri. Okey, kamu kena sediakan borang soal selidik kamu sendiri. Okey, kalau kamu ada printer kamu boleh print, kalau tak ada kamu kena tulis. Ha macam gitu. Okey. Ha betul. Okey, tapi disebabkan kamunya responden adalah ahli keluarga sahaja. Okey. Ha, jadi tak banyaklah borang dia ikut bilangan responden yang ada dekat rumah kamu. Okey. Ni adalah contoh bagi soal selidik. Okey. Cikgu harap nanti kamu akan bincang balik dengan guru kamu untuk kesesuaian bagi Uh, soal selidik ini. Okay. Uh, betul. <laughs> okay. Uh, nak dapat markah kan? Ha, kena usahalah. Ha, macam kita Bila kita buat kajian sebenarnya, okay, kita menerapkan nilai teliti, pengorbanan kesungguhan untuk mendapatkan hasil yang memuaskan dan hasil yang boleh memberi panduan kepada orang lain. Okey, pentingnya kita buat kajian ini. Okey, pentingnya kita buat kajian ini. Okey. Okey, Hafizan tanya cikgu, cikgu boleh tak bagi example? Okey. Ha. Cikgu boleh tak bagi example kajian cikgu dalam group je. Insya-Allah cikgu akan kongsikan. Okey, bahan-bahan ni kita akan kongsikan bersama okey sebagai rujukan untuk anak-anak menjalankan kajian lapangan. Okey. Hari ini sampai sini saja dahulu lapan perkara yang perlu kamu selesaikan. Kita ada lagi okey tiga perkara yang belum selesai iaitu hasil kajian okey. Kemudian kita ada rumusan, okey. Kemudian kita ada rujukan. Okey, kita belum selesai. Jadi yang hari ini yang kamu dah belajar pada hari ini, okey. Yang kamu dah belajar pada hari ini ada lapan perkara. Lapan perkara inilah yang perlu kamu usahakan. Dalam tempoh masa hari ini 18 hari bulan bertemu lagi pada minggu hadapan okey untuk kamu selesaikan sebarang permasalahan sila rujuk okey sila bertanya kepada cikgu dalam grup kita dalam grup geografi untuk membolehkan kamu tahu untuk apa yang kamu nak selesaikan jangan bertangguh kalau kamu bertangguh, ia akan menjadi beban. Ha. Kenapa sekejap sangat cikgu? Oh, lama. Aduh. Okey, ni. Mana sekejapnya lapan perkara ni sebenarnya mudah saja. Kalau kamu tengok balik muka depan, jadual kerja, senarai kandungan, bilangan patah perkataan dia tak sampai seribu pun. Okey? Haa. Okey? Jadi, masa untuk kamu buat aktiviti ni cukup ikut jadual kerja kalau kita tengok ada jadual kerja nanti cikgu tunjukkan balik okey ada jadual kerja uh, jadual kerja ni hmm eh kat mana okey dalam jadual kerja tu dah ada dah Okey, apa yang perlu kamu selesaikan? Okey, jadi tolong okey, tolonglah untuk kamu bersungguh-sungguh, okey, supaya kamu boleh melaksanakan okey, tugasan ini dengan sebaik-baiknya. Okey, dan mari kita lihat kembali kita punya objektif dan kriteria kejayaan. Yang pertama menyenaraikan tajuk kerja lapangan geografi tingkatan 1 okey ini adalah perkara yang perlu kamu capai pada hari ini cikgu nak tanya kamu dah tahu dah apakah tajuk bagi kerja lapangan kamu hmm apakah tajuk bagi kerja lapangan kamu cikgu nak seorang dua orang semuanya sila tulis dekat ruangan chat Okey tuliskan di ruangan chat. Okey. Tuliskan di ruangan chat sebagai bukti kamu mengikuti dan memahami sesi taklimat pada hari ini. Apakah tajuk kerja lapangan geografi? Apakah tajuk kerja lapangan geografi? Hmm. Ada ni dia dah tulis dah. Amalan 3R. Okey. Amalan 3R. Okey, amalan 3R di mana? Okey, amalan 3R di mana? Okey, amalan 3R di mana? Ni dah tepat dah ni, amalan 3R. Okey, amalan 3R di mana? Okey. Tajuk kerja lapangan geografi. Okey. Amalan 3R di rumah sendiri. Ha, Okey alhamdulillah. Okey, yang kedua menyenaraikan empat objektif kerja lapangan. Okey, anak-anak dah buat bersama dengan cikgu dekat bahagian ruangan chat tadi. Okey, kemudian menjelaskan empat kaedah kajian yang bersesuaian dengan kerja lapangan. Okey. Semua ni akan dinilai melalui aa, perkara hasil pembelajaran yang kamu perlu selesaikan hasil pembelajaran yang kamu perlu selesaikan. Okey, bersama dengan cikgu ni ada cikgu Rashidah dan cikgu Shamsino. Okey. Ah cikgu nak masuk tak? Ah ada apa-apa yang cikgu nak sampaikan kepada anak-anak? Okey. Ada atau tak ada? Okey, kalau Okey, ada tak? Okey tak perlu. Okey tiada. Okey. Okey cikgu-cikgu yang lain memberikan semangat kepada semua anak-anak agar berjaya menghasilkan okey lapan perkara ini untuk dilihat cikgu kamu. Okey, pastikan kamu bincang, keep in touch dengan cikgu kamu ada lapan perkara. Slide perbincangan pada hari ini akan dikongsikan dalam grup masing-masing. Don't worry dan kalau kamu terlepas sesi live ini ada rakamannya, kamu boleh lihat masuk dekat channel cikgu, kamu boleh ulang kembali. Okey. Okey, cikgu di sini ingin menamatkan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey, cikgu mohon maaf. Cikgu Asia ada nak cakap apa-apa, cikgu Asia? Okey. Ah. Okey, okay, cikgu. cikgu. Okey, cikgu Asia. Ha. Ah. Alamat dah terkeluar pula. Okey, line tak stable. Ha, ah. okey. Baiklah. Jadi segala kekurangan pada pihak cikgu cikgu mohon maaf ada perkara yang di luar kawalan okey kita bergantung kepada liputan internet memang bila kita buat live dia adalah sangat mencabar memerlukan data yang lebih banyak kadang-kadang kamu buffering tu adalah kerana sebenarnya di antara dua pihak tak sama. Okey, pada cikgu tak buffering, pada kamu pula dia buffering. Okey, jadi cikgu harap okay, apa yang disampaikan ini dapat difahami oleh anak-anak dan okey, segalanya mendapat keberkatan dengan pembelajaran pada hari ini. Okey, terima kasih semua. Okey, kita tengok cikgu Rashida bersama dengan kita. Terima kasih semua pelajar tingkatan satu yang join talmat. Kamu semua memang hebat. Okey, baiklah. Okey, kita lihat daripada Alah, dah nak habis dah. Okey, yang nak habis tak lima ni saja. Kerja banyak lagi, jangan lupa buat. Okey. Kita ada Ainul, terima kasih cikgu untuk taklimat hari ini. Alhamdulillah, terima kasih semua dan cikgu harapkan apa yang disampaikan pada hari ini dan tugasan yang kamu perlu buat, okey, kamu selesaikan. Thumbs up untuk semua yang menyertai taklimat pada hari ini. Bye.